Marseille ke 85. Berharapan Kalbar PSDY. Kalbar sudut merah, DIY sudut hitam. Oh.
Gen boxer. Gen. Gehan. Gehan TD. Gehan TD tulisannya. Gen TD. Gehan TD. Ada hanya. Ah, Gehan TD. G H E N T D. TD. Boxer. Pokoknya kalau nama lain susah nyari nanti. Pokoknya Gen. G H E N T D. TD kalau kerja boxer aja, Bang. Ya, TD mah udah ingat kalau kerja. Gen TD, TD. Kalau kerja boxer. Ah, ya. Mana tadi ambil ya? Ini semua. Nanti bukan saya ada, Bang. Oh, ada. Ini kan juga bongabung, kan? Ya kan? Oh, ada ini. Padahal sini gerak, digabung. Iya, ini satu. Ya.